di tangan kananku. Kawinan legend. Tapi kami kelok boh. Kelok. Kau yang kau elok. Kau yang kau elok. Interview. Kau kau elok. Kau kau elok. Kau kau elok. Kau kau elok. Interview. Interview apa? Ah, mah. Okay, ni. Bunyi lagu dah miau, joget dah miau. Let's go. Keep at the back. Let's go guys. Very excited. Perkahwinan legend Thailand. Do you guys hear the sound? Got music. Traditional music. This is Let's go guys. Not far, Eddie. Want to reach, Eddie. What is this? Got me, man. Pokok. Pokok mangga. Mi kari. Uncle mi kari. Wah. Do you guys hear the music? Wow, very nice. Langcenyo, so many people. Just wedding Thailand. Telap lewa. Legend. Let's go. Wedding car. Where is my grandma? Oh. Hey, say hello. Ni arrive.
is this? Timung. Jam. Jam. Batu chicken. Nice. Apo chan. Delicious. Chicken. Everything chicken. Cara arroz ini. Ya lo. Ini capung ya. Capung. Okay. Bye.
Oh, ini tuber ni. Bye bye. Bye bye. Belok. Bye bye. Hei, bye.